Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dapat kembali kita bertemu untuk kita meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada buku yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullahu ta'ala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala, yang mana kitab ini diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang membahaskan tentang ilmu tauhid, ilmu yang wajib dipelajari oleh setiap muslim, yang wajib diamalkan di dalam kehidupan dan berusaha mengajarkan manusia kepadanya dan mati di atasnya. Sebuah kitab yang memuatkan perbahasan yang sangat luas, iaitu merangkumi 12 bab. Merangkumi 12 bab, yang mana dimulai dengan bab yang pertama, iaitu pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, iaitu fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Kita masih berada pada bab yang ke-11, iaitu bab yang menyatakan tentang aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Dan disenaraikan pada bab ini sejumlah 28 aktiviti atau amalan atau perbuatan seorang hamba yang jika dia melakukannya tidak di atas aturan yang telah ditetapkan oleh Allah, maka memungkinkan ia keluar daripada aturan tauhid dan terjatuh ke dalam kesyirikan dan boleh membawa kepada kekufuran. Jadi wajib seorang hamba itu memastikan segala kerja buatnya yang terkait tentang urusan ibadah dilakukan mendapati ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Pada pagi ini kita akan melanjutkan penjelasan Syekh rahimahullah, iaitu pada amalan atau aktiviti yang ke-24. Aktiviti yang ke-24 iaitu yang terkait tentang taat kepada sesuatu dan berhukum padanya, mulai muka surat 462. Pada sesi yang pertama kita telah menjelaskan apa yang disebut oleh Syekh rahimahullah sehingga muka surat 466. Sekarang kita akan memasuki penjelasan seterusnya oleh Syekh rahimahullah, iaitu pada subtajuk Potret Kepatuhan Para Sahabat radhiyallahu anhum terhadap perintah Allah dan Rasulnya. Setelah membawakan tentang iaitu kewajipan seorang hamba taat kepada Allah SWT, dan ini merupakan sifat atau ciri khas orang yang beriman, iaitu mereka adalah orang-orang yang mendengar dan mereka taat. Ya, sami'na wa ata'na, tidak sebaliknya sami'na wa asaina.
Baik, sekarang kita lihat contoh keteladanan para sahabat Nabi SAW terhadap perintah Allah. Bagaimana mereka bersikap, bagaimana mereka berbuat. Yang hendaknya dengan itu menjadi contoh teladan kepada kita pula untuk bersikap sama seperti mereka. Kerana mereka adalah teladan yang kita diperintahkan oleh Allah untuk mengikutinya. Ya, sebagaimana yang Allah sebut di beberapa ayat contoh pada surah At-Taubah, surah yang ke-9 ayat 100. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم رضي الله عنهم ورضوا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ya. Jadi ayat ini menjelaskan tentang yaitu ya, orang-orang yang pertama, yang paling terawal. Ya, orang yang terdahulu lagi yang mula-mula masuk Islam. Ya, siapa mereka itu? Minal muhajirin wal ansar. Iaitu muhajirin dan ansar. Walladzina taba'uhum bi ihsanin radhiyallahu anhum wa radu an. Ya, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, maka apa akibat? Allah redha kepada mereka dan mereka pun redha kepada Allah. وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارِ. Ya, dan Allah menyediakan bagi mereka syurga-syurga yang mengalir sungai-sungai di bawahnya. خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. Ya, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Itulah kemenangan yang besar. Jadi ya, Allah menjelaskan tentang generasi yang terbaik, iaitu para sahabat Nabi SAW, yang terdiri daripada dua kelompok muhajirin, iaitu para sahabat Nabi SAW yang ya, datang daripada Mekah kemudian berhijrah ke bumi Madinah, dipanggil muhajirin. Dan penduduk yang menerima kedatangan dan keberadaan para muhajirin, iaitu ya, penduduk Madinah, dikenali sebagai kelompok Ansar yang membantu, yang menolong. Dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Ini perintah, iaitu yang mengikuti mereka dengan baik. Mengikuti apa ni? Iaitu dari sisi bagaimana mereka beragama. Baik. Sekarang kita lihat apa kata Syekh rahimahullah. Diriwayatkan daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, ketika turun ayat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Fayaghfiru liman yasha' wa yu'adzibu man yasha' wallahu ala kulli syai'in qadir." Milik Allah lah segala sesuatu yang ada di langit dan segala yang ada di bumi. Dan apabila kamu menampakkan apa yang ada di dalam jiwa kamu ataupun menyembunyikannya, niscaya Allah akan menghisapnya. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 284. Ketika mana ayat ini turun, perkara ini pun terasa berat bagi para sahabat Rasulullah SAW. Ya, kerana mereka memahami ya, tentang makna ayat ini, kerana ayat ini adalah dalam bahasa Arab, bahasa ya, percakapan harian mereka. Mereka pun mendatangi Rasulullah SAW dan bersimpuh dengan lutut mereka sambil mengatakan, "Wahai Rasulullah, kami telah dibebani dengan amalan-amalan yang kami mampu menunaikannya seperti solat, jihad, puasa dan zakat. Lalu telah diturunkan ayat ini kepadamu dan kami tidak sanggup menunaikannya." Jadi ini menunjukkan betapa jujurnya para sahabat Nabi SAW, iaitu mengakui bahawa ayat yang turun ini ia adalah ayat yang sulit untuk dilaksanakan. Ia berbanding dengan ayat-ayat sebelumnya yang memerintahkan untuk melakukan amal-amal yang berbentuk zahir seperti solat, puasa, zakat. Ya, amalan yang disebut dalam ayat ini adalah terkait tentang amalan hati, amalan yang tersimpan
bersarang di dalam hati yang tidak satu pun manusia mengetahuinya kecuali pemiliknya. Dan lintasan-lintasan hati ini adalah sulit dikawal kerana dia sering datang melintasi, sama ada kadang dia berbentuk kebaikan, dan yang tak sanggup di sini adalah berbentuk keburukan seperti prasangka-prasangka dan pelbagai lagi. Jadi dia akan datang, ya, dan dia sulit untuk, ya, dilawan, dihadapi. Lalu Rasulullah SAW pun bersabda, apakah kamu hendak mengatakan seperti yang pernah diucapkan dua golongan ahlul kitab sebelum kamu, iaitu sami'na wa aswayna, ya, kami dengar dan kami ingkari. Nabi SAW memperingatkan kepada para sahabatnya, jangan jadi seperti kelompok yang dimurkai oleh Allah, ya, kelompok yang sesat, iaitu siapa? Ahlul kitab sebelum kamu itu. Kerana mereka itu memiliki sikap, bila apa saja yang disampaikan oleh Rasul yang diutuskan di tengah mereka, mereka dengar, tetapi mereka mengingkari. Mereka dengar, mereka tidak mahu melaksanakannya, ya. Akan tetapi katakanlah, jadi Nabi SAW mengajar para sahabat, sami'na wa ata'na, ya, kami dengar dan kami taat. Ghufranaka, ampunilah kami. Rabbana wa ilaikal masir, ya, kepadamulah tempat kami kembali, ya Allah. Jadi Nabi SAW mengajarkan satu kaedah berinteraksi dengan perintah-perintah Allah, ya, khususnya apabila perintah itu terasa berat untuk dilakukan, amat payah, maka, ya, berucaplah dengan ucapan yang mana ucapan tersebut menunjukkan pertamanya kerelaan, yang kedua keinginan, dan yang ketiga yang mengharap bantuan dan pertolongan daripada Allah, agar Allah membantu untuk melakukan ketaatan-ketaatan tersebut. Maka para sahabat radhiyallahu anhu pun mengucapkan, kami dengar dan kami taat. Ampunilah kami, wahai Rabb kami, kepadamu tempat kembali. Baik, begitulah sikap lembut, tulus, ya, menerima sepenuhnya, taat, mendengar. Inilah istimewanya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, berbanding dengan para sahabat rasul-rasul yang terdahulu, ya, khususnya kaum Bani Israel itu, ya, mereka sering saja mendatangkan pelbagai kesulitan dan kepayahan terhadap rasul yang, ya, diutuskan di tengah mereka. Bahkan besar sekali jasa rasul itu kepada mereka, bersusah payah, ya, seperti Nabi Musa alaihissalam, ya, di dalam melawan, ya, menentang, ya, dalam berdakwah kepada Fir'aun, sehingga Allah selamatkan Nabi Musa alaihissalam dan Bani Israel dengan cara yang sangat menakjubkan. Namun apabila lepas saja daripada kesulitan dan musibah itu, mereka segera berpaling arah. Mereka segera mula mengingkari Nabi Musa AS dengan mendatangkan pelbagai permintaan yang mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala. Contoh, mereka minta dibuatkan patung berhala, sebagaimana orang-orang yang menyembah berhala, ya. Sebagaimana juga ketika mana Nabi Musa AS pergi bermunajat kepada Allah Ta'ala, ya, lalu, ya, lahir seorang daripada kelompok mereka itu, iaitu Samiri, membuat patung untuk disembah. Dan begitulah betapa, ya, betapa Bani Israel ini, mereka sangat, ya, sentiasa mendatangkan pelbagai kesulitan. Seperti mana juga ketika dia ajak mereka untuk berperang, mereka menyuruh Nabi Musa AS yang pergi, ya, sedangkan mereka menunggu, mereka tak mahu, mereka tak sanggup. Begitulah, ya, para umat ataupun sahabat Nabi Musa AS. Di antara, bukan semua, tetapi kebanyakannya itu, sebagaimana yang disebut dalam kisah-kisah Al-Quran. Adapun berbeza sekali dengan para sahabat Nabi SAW, ya, dalam riwayat, dalam kisah, mereka sekali-kali tidak menyulitkan Nabi SAW. Bahkan mereka sangat setia, taat, mendengar, patuh tanpa sebarang kerena. Kalau ada pun, ia sangat sedikit, itu pun di atas, ya, ketidaktahuan mereka, lalu diperbetulkan, ya, oleh Nabi SAW. Baik, Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan bahawa tak kala Allah menurunkan ayat 284 daripada surah Al-Baqarah ini kepada Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam, ya, sallallahu alaihi wasallam, para sahabat radhiyallahu anhum menganggap besar perkara ini dan merasa begitu berat apabila Allah tabaraka wa taala juga bakal menghisap apa saja yang terlintas dalam benak mereka. Sebab, ya, bersitan jiwa, apa yang timbul terbit daripada jiwa, daripada hati, bukanlah perkara yang mudah, ya. Syaitan mendatangi manusia dan membisikkan pada hatinya berbagai macam kemungkaran besar, seperti yang berkaitan dengan urusan agama, yang berkaitan dengan urusan duniawi,
yang berkaitan dengan nafsu, yang berkaitan dengan harta. Juga banyak perkara lainnya yang dihembuskan oleh syaitan pada hati manusia. Ya, sebab hati ini tempat bersarangnya, bersemadinya iman. Dan pasti itulah tempat utama sasaran syaitan. Sebab itu amalan itu datang daripada dua jurusan. Amalan hati, iaitu amalan batin, dan amalan luar, amalan zahir. Yang paling sulit di mana? Amalan hati. Ya, sebab di situlah menetapnya hal yang terkait tentang iman, yang padanya terhimpun sifat-sifat yang terpuji jika dia orang-orang yang benar-benar beriman, ketulusan, keikhlasan, siddiq, cinta, dan pelbagai lagi sifat-sifat hati. Namun jika sifat-sifat hati itu terkalahkan, sifat-sifat terpuji itu terkalahkan dengan sifat tercela, maka keluarlah sifat-sifat seperti riya, ujub, sum'ah, hasad, sombong, takabur, buruk sangka, dan pelbagai lagi. Hilang sifat takut pada Allah. Dan ini sentiasa saja didatangi lintasan-lintasan ini oleh syaitan yang akan berusaha untuk merosakkan hati seseorang. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah." Dan apabila kalian menampakkan apa yang ada di dalam jiwa kalian ataupun menyembunyikannya, niscaya Allah akan menghisapnya. Jadi khawatir, kerana lintasan-lintasan hati ini dia bukan boleh dikawal, dia sentiasa datang, sama ada yang positif atau yang negatif. Kerana syaitan akan mendatangkan bisikannya di situ dan akan terasa oleh pemiliknya. Sebab itu untuk menguruskan hati ini adalah perkara yang paling berat. Sebab itu dalam agama ini datang satu jurusan dipanggil tazkiyatun nafs. Dan Nabi SAW memang diutuskan oleh Allah Ta'ala khusus, salah satunya untuk merawat jiwa manusia, merawat hati manusia. Sebagaimana Allah sebut tentang diutusnya Nabi SAW daripada ayat yang kedua daripada surah Al-Jumu'ah. Walladzi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Tiga fungsi Nabi SAW. Yang pertama, yatlu alaihim, baca kalam Allah, baca ayat Al-Quran. Kemudian wa yuzakkihim, mensucikan jiwa mereka, membersihkan diri mereka. Tazkiyatun nafs, penyucian jiwa, penyucian hati. Agar jiwa itu berpindah daripada jiwa yang ammarah kepada jiwa al-lawwamah, dan kepada jiwa yang itulah tugas Nabi SAW siang dan malam mendidik para sahabat. Begitu juga kita umatnya kena berusaha meraih, iaitu jiwa yang mutmainnah. Kerana jiwa yang mutmainnah itulah yang akan mendapat keredaan Allah Ta'ala. Sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Al-Fajr, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang mutmainnah, jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang ni apa? Jiwa yang telah berada pada posisi di mana dia meraih makam hamba yang sejati, iaitu sami'na wa ata'na, iaitu dia menjadi hamba yang berusaha bersungguh-sungguh, bermujahadah untuk mentaati perintah Allah dalam segala hal yang Allah perintahkan. Berusaha, diiringi dengan keikhlasan, kesungguhan, dan berharap keredaan Allah. Bersih jiwanya daripada keinginan dunia, melainkan apa yang dia inginkan hanya Allah Ta'ala. Bagaimana yang Allah sebut dalam Quran, banyak perintah ke arah itu. Seperti contoh apa? Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Mukhlisin, mengikhlaskan agama kerana Allah Ta'ala, untuk Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dan begitulah seterusnya ayat lain. Baik. Jadi tugas Nabi SAW adalah untuk membersihkan jiwa manusia yang kotor daripada amalan jahiliah, pemahaman yang salah, sikap yang salah, tindakan yang salah. Buang semuanya, segala kekeruhan itu, dan memasukkan kejernihan dalam hati, iaitu kejernihan
iman, tauhid, dan sikap, sifat yang benar sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Sebab itulah hati ini adalah tempat yang sentiasa hendaknya dijaga. Sebab itu Nabi SAW mengajarkan kita agar membaca doa, Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Wahai yang membolak balik hati, tetapkan aku di atas agamamu. Itu tetapkan di atas iman. Ya. Jadi hati adalah tempat yang hendaknya sentiasa dirawat, diberikan perhatian, dijaga. Ya, sebab itu dalam hadis disebut, ya, dalam hati, dalam diri anak Adam itu ada segumpal daging. Ya, baik dia baik seluruh anggota, rosak dia rosak seluruh anggota. Ya, ala wahya al-qalb. Ketahuilah itu adalah hati, tempat. Baik. Jadi hati adalah, ya, merupakan tempat bersarangnya iman, tempat yang menatijahkan sikap dan tidak tanduk seorang yang, ya, yang benar atau sebaliknya. Baik. Berkata Syekh rahimahullah, jika seperti itu keadaannya, nescaya manusia akan binasa. Lalu para sahabat pun menemui Nabi SAW dengan bersimpuh pada lutut-lutut mereka, kerana begitu beratnya urusan ini. Tengoklah betapa para sahabat Nabi SAW sangat sensitif, sangat memiliki sifat yang sangat prihatin dan takut. Ya, kerana mereka mengetahui kemampuan yang ada pada mereka. Ya, ini adalah perkara yang sulit lagi memberatkan. Ya, saking takutnya mereka datang mengadu hal itu pada Nabi SAW. Bukan untuk tidak berbuat, bukan untuk melanggar, bukan untuk ingkar, tetapi agar ada jalan keluar untuk itu, ya, daripada Nabi SAW. Dan tentunya ada jalan keluar. Dan manusia itu apabila ditimpa perkara yang begitu berat, ia pun akan bersimpuh pada dua lututnya. Ya, para sahabat mengatakan, wahai Rasulullah, sesungguhnya Allah Ta'ala telah memerintahkan kami dengan hal-hal yang kami mampu, seperti solat, jihad, berpuasa dan zakat. Semua ini mampu kami tunaikan. Kami mampu mengerjakan solat, kami mampu berjihad, kami mampu, ya, menunaikan zakat, dan kami mampu berpuasa. Akan tetapi dia telah turun ayat, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Dan apabila kamu menampakkan apa yang ada dalam jiwa kamu ataupun menyembunyikannya, nescaya Allah akan menghisapnya. Ya, jadi perkara yang tersimpan dalam hati ini hanya pemiliknya sahaja yang mengetahui. Dan pelbagai lintasan-lintasan yang buruk, yang baik datang. Bagaimana nak mengatasinya? Kalau semuanya dihitung oleh Allah, sungguh, maknanya, kata sahabat Nabi SAW, ibaratnya kami akan binasa. Sungguh tak ada satu kami yang selamat. Ya. Ayat ini begitu berat bagi para sahabat radhiyallahu anhu. Tidak ada seorang pun dari mereka yang mampu menahan dirinya dari terbetik, terbersit, terlintas perkara-perkara yang andaikan semua itu dihisap, diperhitungkan, nescaya ia akan binasa. Kita, ya, tak rasa sensitif pun kalau membaca ayat itu. Ya, rasa biasa dan bersahaja. Ya, begitulah betapa para sahabat Nabi SAW benar tadabbur mereka terhadap Al-Quran kan. Ya, kita tidak seperti itu, hanya baca, kadang hanya menikmati iramanya saja. Itulah yang diraih. Ya, tak memberi manfaat untuk merubah diri agar menjadi seperti para sahabat. Para sahabat, apabila mereka membaca Al-Quran, iman mereka bertambah meningkat. Ya. Kebalikan daripada kita membaca Al-Quran, ya, ada peningkatan tetapi naik turun. Ada peningkatan tetapi tidak drastik, sangat kecil, sangat sedikit. Ya, kerana apa? Kerana kita tidak berinteraksi dengan Al-Quran sebagaimana para sahabat berinteraksi dengannya. Ya, kita tidak menganggap Al-Quran itu sebagai sesuatu yang hendaknya kita dengar dan kita segera melaksanakannya. Ya, salah fahamnya, terkadang kita diajar dalam masyarakat baca Quran dapat pahala. Itu yang dibesarkan. Satu huruf sama dengan 10 pahala. Itu yang dibesarkan. Akhirnya mereka hanya berhenti di situ. Padahal Nabi SAW mendidik Al-Quran itu untuk diperhatikan, untuk diambil faedah dan untuk dilaksanakan. Jadi Al-Quran itu untuk dilaksanakan. Al-Quran itu untuk dijadikan panduan, dijadikan sempadan, dijadikan teladan, dijadikan peringatan, dijadikan perkhabaran. Bayangkan kalau kita berjalan seperti itu, maka umat Islam akan menjadi orang-orang yang beriman dan bertakwa. Mereka akan terjaga lisannya, terjaga sikapnya, terjaga perbuatannya, terjaga hatinya. Tetapi kenyataan yang berlaku sebaliknya. Umat Islam tidak bersifat seperti mana sifat yang ada di dalam Al-Quran. Mereka saling mencela,
ya, saling berkata kasar, saling bermusuh, ya, saling menuduh, saling mendedahkan aib, ya, satu sama lain, saling berusaha untuk memperkecilkan, menjatuhkan, saling mendabik dada. Mereka lah yang terbaik, orang lain semuanya adalah orang yang terburuk. Dan itulah realiti yang kita lihat berleluasa, ya, dalam, ya, setiap tempat, di setiap negara. Ya, contoh kita lihat bagaimana, ya, rakyat mencela para pemimpinnya, pemimpin mencela rakyatnya. Ya, sesama para pemimpin bergaduh siang dan malam, menghina, mencaci, memperolok, mempermain, ya, mempersenda. Kenapa? Kerana mereka tidak berinteraksi dengan Al-Quran sebagaimana para sahabat Nabi SAW berinteraksi. Ya, bila lagikah umat Islam, ya, akan kembali berinteraksi dengan secara benar terhadap Al-Quranul Karim? Inilah kepincangan yang sangat mengerikan, yang sangat mengkhawatirkan, yang sangat menakutkan. Akhirnya, ya, mereka bergaduh. Akhirnya mereka saling jatuh menjatuhkan. Ya, inilah dia kerosakan demi kerosakan apabila umat Islam tidak meletakkan Al-Quran sebagai rujukan yang tertinggi. Mereka hanya memetik ayat-ayat Al-Quran demi kepentingan diri, peribadi, kelompok, aliran, dan iaitu kepentingan mereka sahaja. Ya, padahal Al-Quran berlepas diri daripada apa yang mereka perbuat. Baik, kembali kepada para sahabat Nabi SAW. Maka Nabi SAW pun bersabda, apakah kamu hendak mengucapkan seperti yang pernah diucapkan dua kaum ahli kitab sebelum kamu? Iaitu kata mereka, kami dengar, kami ingkari. Dua kaum dari ahli kitab tersebut adalah kaum Yahudi dan Nasrani. Ya, kaum Yahudi memiliki kitab suci Taurat, iaitu kitab suci yang paling mulia setelah Al-Quran. Adapun kaum Nasrani memiliki kitab Injil, iaitu kitab suci yang menjadi pelengkap Taurat. Nabi SAW melanjutkan, akan tetapi ucapkanlah sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kami dengar dan kami taat, ampunilah kami wahai Rabb kami, dan kepadamu tempat kembali. Betapa Allah Ta'ala mengingatkan kita tentang, ya, jangan jadi seperti ahlul kitab. Ya, kerana ahlul kitab, maksud ahlul kitab di sini siapa? Iaitu mereka yang Allah kurniakan kitab. Sama seperti kita, umat Nabi SAW dikurniakan kitab. Ya, kerana umat yang mulia ini, di antara sekalian umat itu, umat yang paling mulia adalah umat yang Allah kurniakan kitab. Kerana kitab itu adalah wahyu, kalam Allah. Ya, jadi kita ini mulia atau tidaknya, iaitu sangat terkait sejauh mana kita bergantung, berinteraksi, dekat, akrab dengan wahyu ini. Kerana barang siapa yang makin dekat dengan wahyu ini, maka menunjukkan dia makin dekat dengan Allah. Kerana dia sedang berbicara dengan Allah, dia sedang membaca kalam-kalam Allah. Ya, itulah dia, ya, adalah natijah, bukti. Namun apa yang berlaku pada ahlul kitab, ya, setelah Allah memuliakan mereka dengan kitab Taurat dan Injil, tetapi mereka mensia-siakan nikmat itu. Mereka kufur. Ya, mereka membaca tetapi mereka tidak mahu melaksanakannya. Bahkan mereka menukar ganti ayat-ayat itu dengan ayat-ayat yang mereka cipta. Mereka sisipkan. Ataupun, ya, apa-apa saja yang Allah perintahkan itu mereka palingkan daripada, ya, maksud asalnya. Dan sebab itu Allah peringatkan kita tentang dua kaum ini yang kufur terhadap nikmat Allah ini, agar jangan kita jadi seperti mereka. Ya, kerana peristiwa yang sama pasti akan berlaku. Pasti akan terkena pada umat Nabi SAW yang Allah kurniakan Al-Quranul Karim. Dan realiti menunjukkan perkara itu nyata sekali, sebagaimana yang telah kita sebut. Sebab itu kita sebagai umat Islam, ya, dengan rahmat, luasnya rahmat Allah, maka Allah ingatkan kita, ya, dalam sehari semalam agar, ya, membaca, ya, ayat daripada suratul Fatihah 17 kali. Ya. Bayangkan jika kita membaca dengan pemahaman, penghayatan dan pelaksanaan, kita pasti akan selamat. Kita tak akan jadi seperti perangai, sikap, tabiat orang-orang Yahudi dan Nasara. Ya, Allah telah jatuhkan hukuman mandatori untuk mereka itu menjadi ahlun nar. Innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha abada ulaika hum syarrul bariyah. Ya, sesungguhnya orang-orang kafir itu, siapa orang kafir? Ahlul kitab dan orang musyrik. Ya, mereka itu kekal selama-lamanya di dalam neraka, dan mereka adalah seburuk-buruk makhluk. Allah sebut seburuk-buruk makhluk, padahal mereka diberikan Alkitab. Kerana
Kenapa mereka daripada sebaik-baik makhluk menjadi seburuk-buruk makhluk? Kerana mereka mengingkari, ya, kitab yang ada pada mereka itu mereka ubah suai. Mereka tak nak tegakkan hukum yang ada padanya. Kemudian mereka tidak mahu yang menjadikan Nabi SAW sebagai Rasul untuk diimani dan diikuti. Allah ingatkan kita, ya, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Al-maghdub ad-dallin. Ya. Mula-mula Allah perintahkan kita minta, ya. Minta apa? Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus apa? Ni Quran, hadis. Ya. Tak akan ditemui melainkan dua ini. Keluar daripada aturan ini, jalannya bengkok, menyimpang. Ya. Iaitu jalan lurus tu jalan siapa? Ya, jalan iaitu, ya, orang-orang yang telah engkau kurniakan, yang engkau berikan, engkau anugerahkan nikmat kepada mereka itu. Ya, apa nikmat yang Allah kurniakan kepada mereka itu? Iaitu para sahabat Nabi SAW, ayat ini. Ya. Nikmatnya adalah mereka sami'na wa ata'na. Tu. Ya, mereka dengar, mereka taat. Mereka tak mengingkari, mereka tak menyelisihi, mereka tak memandai-mandai dalam urusan agama. Apa yang diperintah itulah yang mereka buat. Jika ada keinginan untuk melampaui had, segera perkara itu akan diketahui oleh Nabi SAW. Sama ada mereka sendiri yang datang melaporkannya atau dilaporkan oleh sahabat yang lain. Atau Nabi SAW akan menegur immediate jika keluar daripada aturan. Kerana apa? Kerana ketika itu wahyu turun, syariat, ya, masih lagi belum baku. Sehinggalah turun ayat al-yauma akmaltu lakum. Maka selesailah hukum hakam, ya, urusan ibadah dan sebagainya. Bukan jalan yang dimurkai, ya. Siapa al-maghdub ni? Yang dimurkai bukan jalan mereka yang sesat, ya. Jadi yang dimurkai yang sesat, ya, kalau menggunakan kaedah umum tafsir, iaitu semua mereka yang menyimpang dari ajaran agama ini, yang menyimpang. Dan contoh utama kelompok yang menyimpang ni Ahlul Kitab. Jangan jadi seperti mereka. Jangan jadi seperti mereka. Ya. Tapi kenyataannya umat Islam menyimpang banyak sekali. Apa yang Allah perintah, ya, mereka selisihi. Allah perintah mereka untuk bersatu, mereka memilih untuk berseteru. Gaduh siang malam. Ya, saling menghujat. Saling mendedahkan aib masing-masing, saling menuduh, saling memfitnah. Jadi rumusnya adalah, ya, pemimpin adalah cerminan rakyat. Rakyat adalah cerminan pemimpin. Ya, rakyat menuding jari pada pemerintah, pemerintah menuding jari pada rakyat. Jadi buruknya rakyat, buruknya pemerintah, ya, itu adalah merupakan azab. Sebab tu pemimpin ni dia merupakan azab atau nikmat terhadap rakyat. Jadi wahai rakyat, jangan kamu salahkan pemimpin kamu. Kalau pemimpin kamu itu yang menyimpang, ya, keluar daripada aturan, kerana dia adalah natijah daripada kamu. Tapi banyak orang tidak memahami sifir ini. Kenapa? Dia keluar daripada aturan yang disebut dalam Quran dan hadis. Kalau dia membaca Al-Quran dan hadis, dia faham, ya, dia tak perlu salahkan sesiapa. Salahkan diri masing-masing. Ya, pemerintah jadi seperti itu sebab mereka adalah cerminan rakyatnya. Kamu tak akan dapat pemimpin yang kamu inginkan kalau diri kamu sendiri pun seperti mereka. Bagaimana akan diraih seperti itu? Ya, sebab itu Quran menyebut rumusnya adalah innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, bukan bi amirihim. Allah tak akan ubah nasib sesuatu kaum sehingga mereka sendiri yang mengubahnya. Start with them. Start with me. For things to change, yeah, not others to change. No, we have to change by ourselves first. Itulah kaedah yang diguna, rumus perubahan, tadarruj, secara bertahap. Setiap orang, Nabi SAW datang berdakwah, mengubah siapa? Mengubah negara? Tak. Jatuhkan pemerintahan, take over? No. Nabi SAW ubah rakyat tu. Each individual, Nabi SAW datang ketuk hati mereka itu, terima iman. Kerana tertegaknya sebuah negara itu adalah dengan dakwah. Dakwah, ya, memujuk, menghabarkan, menasihati, mengajak agar kita sama-sama menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah. Tapi kalau sistem politik, dia bukan begitu. Dia nakkan kekuasaan. Dia bukan nak mengubah manusia agar menjadi hamba kepada Allah. Dia nak menjadi hamba sesama hamba. Tu taat kepada ketua.
Ya, ikut kelompok kami, ikut aliran kami, beri wala, beri bai'ah kepada para pemimpin dengan berbagai aturan. Nak mengajak kepada kelompoknya. Ya, jika tidak taat, tidak mendukung kelompoknya, maka seolah-olah dianggap bukan Islam. Dianggap seolah-olah tak mahu pada Islam. Dianggap seolah-olah berbagai lagi. Dia saja yang Islam. Ini dah rosak je. Ya. Sebab itu Allah tak akan berikan kemenangan dan kemuliaan. Allah hanya akan berikan kemenangan dan kemuliaan kepada orang-orang yang mengajak manusia kepada Allah, tidak pada dirinya, tidak pada kelompoknya, tidak pada organisasinya. Sebab tu kalau kita faham Quran dengan benar, kita akan selamat daripada tipu daya, seruan-seruan yang bertebaran di sekitar kita dan di sekeliling kita. Sebab natijahnya cuba kita lihat, membawa kebaikan ke kerosakan. Seruan mereka itu makin rosak, makin bergaduh, makin bermusuh, fitnah memfitnah, tuduh menuduh. Adakah agama seperti itu? Adakah dakwah Nabi SAW datang dengan tuduh menuduh? Tidak sama sekali. Yang suka tuduh menuduh, fitnah memfitnah ini, mendatangkan berbagai tipu daya, ni siapa? Orang-orang kafir musyrikin. Perangai orang kafir, bukan perangai umat Islam. Nabi SAW tak pernah datang menggunakan kaedah untuk menjatuhkan lawannya, untuk mengalahkan lawannya dengan pelbagai tuduhan, kejian, kata buruk, kata kasar. Tak pernah. Nampak tak? Itulah dia dakwah ad-dawatul haqq ilallah. Tapi bila menyimpang, menyeleweng, apatah lagi menggunakan nama agama, akhirnya orang menganggap doktrinnya bila mendukung dia, maka nak pada Islam. Kalau tak mendukung, menyokongnya, maknanya benci pada Islam, tak mahu pada Islam, lawan pada Islam. Itu adalah doktrinisasi yang palsu, yang batil. Tetapi begitulah manusia bila tidak mahu menggunakan akalnya, meneroka sendiri ayat-ayat Al-Quran, meneroka sendiri hadis-hadis dengan bantuan pemahaman para salafus soleh, mereka akan jatuh. Akhirnya mereka menganggap organisasi mereka itu adalah agama. Mendukungnya mendapat pahala, berjihad untuknya mati syahid, dan pelbagai lagi. Akhirnya timbullah kerosakan demi kerosakan. Dakwah yang hak ini adalah mempersatu. Dakwah yang hak ini adalah menanamkan kasih sayang. Dakwah yang hak ini mengajak manusia semuanya agar taat, menjadi hamba kepada Allah, tidak selain. Tidak berambisi untuk meraih kedudukan, pangkat, jawatan, kedudukan. No. Seluruh Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam itu tak ada satu pun yang berjuang untuk meraih kekuasaan, untuk merebut jawatan. Betul kan? Nabi Nuh alaihissalam, how long it takes? 950 years. Dapat jawatan, jadi pemerintah? Tak. Kerana jawatan yang paling mulia apa? Iaitu Rasul. Apa konten Rasul? Iaitu on behalf, melaksanakan amanah Allah. Ani'budullah wajtanibut taghut. Itulah dia. Adapun kekuasaan itu milik Allah, bukan milik manusia untuk menentukannya. Allah akan bagi kekuasaan itu bila kamu terpenuhi syarat. Tetapi ini adalah rumus yang diingkari, yang ditinggalkan, yang diabaikan. Maka berpuluh tahun mereka mengajak manusia kepada pemerintahan itu. Mereka yang menjadi kelompok yang muzabzib. Sekejap boleh, sekejap tak boleh. Sekejap halal, sekejap haram. Halal untuk kami, haram untuk kamu. Sekejap kamu jadi kawan, sekejap kamu jadi lawan. Bila jadi lawan, apa fatwa yang tak dia keluarkan? Itulah penyalahgunaan agama untuk ambisi, organisasi, peribadi, kelompok, aliran. Padahal agama tidak seperti itu. Agama mewujudkan kasih sayang. Tetapi kalau keluar daripada aturan itu, mereka menggunakan agama untuk mewujudkan kebencian. Kebencian sesama Muslim. Kamu bukan kelompok kami, get out, go away, distance from ourselves. Nampak tak? Kalau keluar daripada kelompok dia, lagi ultimate mandatory hukum. Walaupun adik-beradik, walaupun saudara mara, kerana mereka mengutamakan apa? Iaitu di atas hizbiyah yang batil. Bacalah Quran, pasti akan ditemui. Allah larang. Sebab itu, rumus untuk meraih kekuasaan, kejayaan dan sebagainya bukan rumus bahasa senangnya demokrasi barat, selama-lamanya tak akan beroleh. Rumusnya adalah rumus Al-Quran. Kamu keluar daripada aturan Al-Quran ni, letihlah, die standing lah. Berubah-ubahlah fatwa yang mereka keluarkan. Cuba lihat, Allah bagi kaedah untuk meraih kekuasaan dan kepimpinan, untuk menegakkan agama.
untuk menegakkan agama. Allah sebut dalam surah An-Nur, surah yang ke-24 ayat 55. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus solihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yusyrikuna bi syai'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Ni Quran sebut. Nak letak mana ayat ni? Dan Allah telah berjanji kepada orang yang beriman di antara kamu dan mengerjakan amal soleh. Janji Allah pasti ditepati. Ya, apa janji Allah kepada siapa? Khitabnya jelas. Orang yang beriman, beramal soleh, bahawa sungguh-sungguh dia yang Allah akan menjadikan mereka berkuasa di muka bumi. Jadi pemerintah, penguasa. Ya. Sebagaimana dia telah menjadikan orang sebelum mereka berkuasa. Dan sungguh dia akan meneguhkan bagi mereka agama yang telah diredainya untuk mereka. Dan dia benar-benar akan menukar keadaan mereka sesudah mereka berada dalam ketakutan menjadi aman sentosa. Syarat yang ketiga, iaitu mereka tetap menyembahku, istiqamah. Ya. Dengan tiada mempersekutukan, tiada melakukan sebarang kesyirikan. Sesuatu apa pun dengan aku. Dan sesiapa yang tetap kafir sesudah janji itu, maka mereka itulah orang yang fasik. Jadi 4 syarat nak dapat kekuasaan, nak dapat pemerintahan yang hakiki, yang Allah sendiri bagi. Kamu tak perlu cari. Kerja kamu, buat apa yang Allah perintah. Sami'na wa ata'na. Pertama, orang yang beriman. Sudahkah kamu bentuk orang-orang kamu itu agar beriman, benar iman? Ya, mengesakan Allah dari sisi ar-rububiyah, dari sisi al-uluhiyah, dari sisi al-asma' was sifat. Cuba lihat. Beramal soleh. Sudahkah kamu bina mereka itu agar menjadi orang yang benar-benar beramal soleh? Apa makna amal soleh? Ikhlas dan ittiba'ur rasul. Adakah mereka menghidupkan sunnah-sunnah Nabi SAW? Nifil banyak, bid'ah ya banyak. Ya. Kemudian mereka istiqamah di atas dua ni, dan tak sekali-kali melakukan kesyirikan. Kamu bergantung pada manusia untuk memenangkan kamu. Nampak? Bukan bergantung pada Allah. Sampai tangan pelacur pun kamu tak, supaya pangkah kamu. Nampak tak? Padahal Nabi SAW adakah berharap kepada orang seperti itu? Tak, berharap kepada Allah. Allah pasti akan memberikan kemenangan. Ya, kemenangan yang hakiki adalah menyampaikan dakwah. Ya, inilah dia, ya, penyimpangan yang berlaku, ya, apabila keluar daripada aturan yang telah ditetapkan. Inilah dia manhaj nubuwah, iaitu mengajak manusia agar menjadi hamba yang benar-benar bertauhid kepada Allah. Baik, itu secara, ya, beberapa faedah tambahan untuk kita fikirkan dan kita renungkan, ya, supaya kita bertindak sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Baik. Demikianlah sikap yang wajib atas setiap muslim, yakni ketika ia mendengar ada perintah dari Allah dan Rasulnya, maka ia berkata, kami dengar dan kami taat. Kemudian ia kerjakan sebatas kemampuannya. Dan Allah tidak akan membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Banyak orang sekarang ini mendatangi sambil berkata, sesungguhnya Rasulullah SAW telah memerintahkan suatu amalan. Apakah hukumnya sunnah atau wajib? Orang sekarang tanya, sunat ke wajib? Sunat tak apalah, ringan pada dia, tak nak buat. Betul kan? Sebab tu aturan kehidupan sunnah Nabi SAW ni banyak diabaikan oleh orang-orang Islam. Tanya kepada yang mengaku tu pejuang-pejuang Islam tu, cuba tanya dia, berapa banyak sunnah Nabi SAW yang kamu hidupkan? Kita akan dapat jawapan yang sangat mengejutkan. Tak pernah dia dengar, tak pernah dia tahu pun ada sunnah-sunnah seperti itu. Bahkan bila kita terangkan, ya, dia buat sambil lalu je. Nampak tak? Inilah kerosakan bila keluar daripada manhaj nubuwah. Ya, keluar rumah, masuk rumah, hujan, bagai-bagai. Cuba tanya mereka itu, ya, yang bersemangat itu. Tanya, apa yang kamu baca? Apa yang kamu ucapkan? Ya, kebanyakannya adalah orang-orang yang tidak memberikan perhatian langsung terhadap perkara itu. Padahal itulah merupakan perkara yang sangat penting untuk mendapat apa? Rahmat dan pertolongan daripada Allah Ta'ala. Baik. Padahal jika beliau sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan, maka kerjakanlah. Apabila perintah tersebut wajib hukumnya, maka anda telah terlepas daripada tanggungan dan anda telah meraih kebaikan. Apabila perintah tersebut sunnah hukumnya pun, maka anda juga mendapatkan kebaikan. Adapun jika anda menanyakan amalan tersebut wajib ataukah sunnah, ya, lalu anda sama sekali tidak mengerjakannya,
sehingga anda benar-benar tahu hukumnya, maka sikap seperti itu tidak akan muncul melainkan dari orang yang begitu malas beramal, tidak mencintai kebaikan dan tidak menginginkan tambahan kebaikan. Sedangkan orang yang cinta kepada bertambahnya kebaikan, maka ketika dia mengetahui ada perintah dari Allah dan Rasulnya, niscaya ia berkata, kami dengar dan kami taat. Lalu ia mengerjakannya. Ia tidak menanyakan apakah amalan tersebut wajib ataukah sunnah. Inilah sikap orang yang benar-benar beriman. Sami'na wa ata'na. Ya. Dia tidak membezakan yang wajib, yang sunat. Selama mana itu ada daripada aturan syariat, dia berusaha untuk melakukannya. Yang wajib, dia pasti, ya, itu perkara yang wajib, dia akan mewajibkan dirinya. Yang sunat, dia akan berusaha semampu mungkin, ya, dan dia mengambil tahu. Ya, banyak orang langsung tak mengambil tahu tentang sunnah-sunnah Nabi SAW. Ya, mereka atur hidup mereka tidak berjalan di atas aturan sunnah. Padahal, ya, perkara itu saban hari mereka berinteraksi dengannya. Masuk keluar rumah, masuk keluar tandas, ya, pakai baju tanggal baju, pakai kasut tanggal kasut, naik kenderaan, ya, keluar bermusafir, ya, dan berbagai lagi, tidur, bangun, ya, bersin, menguap, ya, hubungan suami isteri, ya, dan berbagai lagi tak terhitung. Ya, tapi sejauh manakah mereka ketika berurusan dengan perbuatan harian mereka itu, mereka sertakan apa yang telah diajar oleh Nabi SAW. Cuba kita tanya pada diri kita, adakah hidup perkara itu? Ya, apatah lagi orang yang mengaku dia itu pejuang agama. Cuba tanya diri sendiri, kamu hidup tak sudah itu pada diri kamu? Ya, sudah jadi amalankah kamu ketika masuk masjid, keluar masjid, apa yang kamu baca tanpa gagal? Ya, ketika kamu mendengar azan, apa yang kamu ucapkan? Ya, lengkap sunnahnya, dan begitulah seterusnya. Kerana itulah kami tidak temui bahawa para sahabat, apabila Rasulullah SAW memerintahkan sesuatu pada mereka, lalu mereka mengatakan, wahai Rasulullah, apakah perintah ini hukumnya wajib ataukah sunnah? Ucapan seperti ini tidak pernah kami dengar. Seluruh para sahabat radhiyallahu anhum mengucapkan kami dengar dan kami taat, lalu mereka pun mengerjakannya. Tengok, para sahabat Nabi SAW, jangankan yang mendengar perintah Nabi SAW, pasti mereka akan buat. Mereka tengok saja perbuatan Nabi SAW, langsung mereka ikut. Padahal arahan belum datang, betul kan? Ketika mana Nabi SAW, yang selalu kita bagi contoh, sedang solat, tiba-tiba Nabi SAW menanggalkan kedua sandalnya. Lalu para sahabat yang ikut di belakang pun tanggal semuanya. Setelah Nabi SAW bagi salam, lalu Nabi SAW berpaling dan tanya, kenapa kamu tanggal kasut? Kata para sahabat, kerana kami lihat engkau tanggal ya Rasulullah, maka kami pun tanggal lah. Lalu apa kata Nabi SAW? Oh, tadi Jibril AS datang memaklumkan kepadaku bahawa sandalku itu bernajis, pijak bawah tu ada najis. Lalu aku tanggalkan. Tengok para sahabat, ya, kita benda yang dah terang, dah tahu lah, tak juga nak buat, tak tergerak nak buat. Ajaib tak? Ajaib. Perkara yang boleh dia buat, dia tak buat. Perkara yang besar yang dia tak mampu nak buat, itulah yang dia sibuk, yang sulit untuk dia buat. Ya, contoh, menegakkan agama. Dia sibuk agar negara itu menegakkan agama, tapi dia tak tegakkan agama dalam rumah tangga dia. Ya, apa hukum yang paling besar yang perlu ditegakkan? Iaitu hukum yang paling besar adalah mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Tak dia belajar ilmu tauhid, tak dia kuasai. Cuba tanya pada diri-diri mereka itu, atau kita-kita ini, ya, sudahkah kamu mempelajari hal yang terkait tentang tuntutan terhadap kalimat tauhid, la ilaha illallah, ya, dari 5 sisi. Maknanya, ya, rukunnya, syaratnya, pembatalnya, natijahnya. Sebagaimana kita mempelajari tentang hal yang sama terhadap puasa, zakat, haji, solat. Cuba tanya pada mereka itu, ma makna kalimah la ilaha illallah yang benar? Ya, apa rukun dia? Sebagaimana kamu ditanya apa rukun solat, apa syaratnya? Sebagaimana kamu ditanya tentang syarat solat, please explain. Gagal. Perkara yang awal wajib dah gagal, macam mana yang lain? Ya, dan memang tidak ada sistem itu untuk ditekankan kepada mereka. Semangat, semangat, ya, untuk menegakkan negara Islam. Ya, tetapi dalam rumah tangga sendiri tak tertegak. Ya, bagaimana mungkin? Tak mungkin. Sebab itulah rumus tadi.
Ya, Allah tak akan ubah nasib satu kaum kecuali kaum tu ubah nasib yang ada pada diri mereka. Allah tak sebut Allah tak akan ubah nasib satu kaum kecuali mereka ubah pemimpin mereka. No. Ya, itu change management, rumus formula perubahan dalam agama ini. Ubahlah setiap diri, setiap individu. Dan itulah yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mendidik, menanamkan tauhid yang benar. Ya, kemudian menanamkan akhlak yang mulia. Akhlak mulia pun dah out. Mulut jahat, kasar. Ya, memuji kelompok sendiri, kelompok lain semuanya dicela. Ya, apa yang mereka buat itu yang baik, orang lain buat semuanya buruk. Nyata, tak boleh dinafikan. Ya, lihat ketika mereka berbicara, terutamanya ketika berceramah politik, Masya Allah kasarnya. Ya, apa yang dia tak sebut, tiba-tiba perkara itu belum dibuktikan kebenaran, bahkan didapati palsu. Steady ya, relax ya. Ya, maka inilah dia musibah. Jadi contohilah para sahabat Nabi SAW. Jika kita ingin menjadi generasi yang dimuliakan oleh Allah, yang ingin dikurniakan kemenangan dan kejayaan oleh Allah, ikut jalannya para sahabat Nabi SAW. Yang Allah perintahkan tu, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Bukan jalan caranya orang kafir, Yahudi dan Nasara. Ya, kalau kita detailkan lagi, kita akan temuilah kebatilan-kebatilan sistem yang mereka perkenalkan. Sebab tu selama mana ikut sistem mereka, selama tu kita akan menemui jalan buntu. Kerana kita masuk kelompok mereka, sami'na wa asaina. Ya, sebab berpaling daripada aturan Allah, pergi kepada aturan mereka. Wallahu a'lam. Kita berhenti di sini. InsyaAllah panjang umur, kita akan masuk tajuk seterusnya, kewajipan setiap mukmin terhadap hukum Allah. Hukum Allah ni jangan ikat hukum hudud tu je, qisas, takzir, diat, bukan. Hukum Allah yang paling utama wajib ditegakkan apa? Tadi, menegakkan tauhid pada setiap diri-diri. Tu hukum yang paling utama. Ya, kalau hilang tauhid, hilang syurga. Bayangkan, kalau hilang solat puasa, still ada harapan untuk masuk syurga. Tapi kalau hilang tauhid ni, habis semuanya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.